guys, bom dia. Ami hoje é meio domingo. Ami ato lá na fase matan, ia market ida Sunday market. Market ida biasa domingo basic ami Oxford né, ia mas agora do hoje né, me buy the dog itu ang nya. Anta kumpanya na fatin det. Bye. Ami on the way. Sunday market. Sorry. Kami share si Koto. Kami share filmasin si Koto dito. Kami to market na. Kareta barak. Ema barak, lor manas. Ito din nilaban pa. Ya market ni botli market tidak be, basicnya Oxford ni be, custom stadium ni. Ida ni bot demais. Ia mah barak ida nusa. Perbeta lor mana stang? Ya. Apa ni be? Oh, saya tumpus chair. Chair ni jadi dia tumpus. Puluh moras itu. Apa dia? Hun, banyak emak. Kadai ramai mana masih itu pernah ada. Besi ni. Ah, ni sekarang kita. Kita fan ropa, fan brinkedus, fan alat be kereta ni yang. Alat sirap eh. Pengguin dit. Punya farm buat pengguin. Oh, baru. Oh, baru mana? Nah, farm buat siapa sana? Nah, buat Chris. Serba kebuatan sana ni. Farm buat kristal, kristal sana. Nenek buat apa? Jadi amora bangor perai bahan ram dia. Okay. I'll keep it in mind. No problem, thank you. I'm a orang pas eh buka eh langsung itu kok tahu baru itu itu menang itu hmm fang alat sih lah kan emang ini fang ini tinggi resist tuh kan. Bele ya, los dunia. Oh, hai lalai nak mana kah lalai? Lalai nak pergi mana ada spam? Main lalai nak? Ada ni. Nih brinkedus, nih fan brinkedus.
Mama cepat tuang ini. Olah ini foam kering. Ini foam. Hah? Wah, my funan. Abu kai funan ada janda bolong ni. Main bonek ke mana dah nuan? Bonek ke mana nuan ni? Macam mana ramah ramah life pun bonek. Ah, bonek ke mana lah sen? Mana main dah? Come on. Amat lu ni, Eva. It's a modern horror. No, it's not. It's not like that. It's on a wooden plane. Someone's made it. It's a proper. It's a proper. Yeah, okay. Saya boleh teng. Oh, pai ni mana? Tumbal mana? Nega? Ini sendiri yang si Timur kan ropesan sobralang itu kalah, sobralang tu. Beh, market ni ropesan ni hanya sangkari ke hitam Timur be, sobralang. Kita beli gosta itu pelat tung ni pesu. Beh, mana ni? Ke tempat barang. Siapa mana alat sih?
had a pan over there, and it was really nice. Pan of what? Pan. A gym, huh? Fitness. Isang baba na nahihiraan mo na hindihan mo na ako sa pangida. Ano na ba rin ibang galing? One pang. Wala, ifunang mo sa mga fan. Ah, ifunang na nabunin niya. Los dunin. Ay, ba 2.50 pounds? Ah, busy lazy, busy lazy. Ah, ini mah boleh ni yang eh kapas tu, mana ni? Super halu, umur ber. Ooh, beautiful Los Kailos. Yeah, nice Los. Ah, buku. Everyone needs a sledge with weather. Pai mo hola ka perna jalu tumbe. Ai main batuan yang tama ne gai. Hala. Ami ha market hotona am hola sa sambe kare talarang na kono vai mas manas demais agora ame tu ba umana ami say on the way ba breakfast line ya welcome break ba usni ka senti video ba umi mana yerto na obrigada ba watching bye.